Ha, macam mana, Feng? Menurut sistem hajar ni, pencemaran air bermula dari sini. Ha? Apakah? Ada kilang dekat sini. Ha? Jadi, kilang ni lah puncanya. Tak boleh jadi ni. Kita kena hentikan pembuangan sisa toksik tu. Kuasa Elemental! Bagus. Sekarang masuk untuk hentikan kilang ni pula. Bagus, bagus. Teruskan pembinaan, tingkatkan keuntungan. Menceroboh? Siapa berani menceroboh kilang aku?